keras macam besi. Macam mana? Sedap tak kek cawan saya tu? Sedap! Hingga menjilat gigi! Hello, Lily! Kami dah sampai! Masuklah! Rasalah kek cawan saya ni! Sedap tau! Tak percaya tanya mereka! Sedap. Kau kena cuba, Dot. Sedap betul. Kan, Bon? Sedap sampai bergetar. Dot, sedap tau kek cawan Lily ni. Nak ambil lah rasa. Ambil aku punya ni. Korang tak nak makan ke? Kami dah makan banyak dah tadi. Habiskanlah. Aku okey je. Mari sini, semua kek tu. Nyam-nyam. Sedap tak kek saya tu?